Kita ajar anak-anak kita kenal Tuhannya Kita ajar anak-anak kita kenal Nabi-Nya Kita ajar anak-anak kita kenal keluarga Nabi, sahabat-sahabat Nabi dan perjuangan agama kita Mungkin kita orang biasa, kita di kampung Tapi jangan pernah kalian rasa kerdil ibu ayah Sesungguhnya kalianlah yang telah melukiskan Dan kalianlah yang telah menggarapkan lukisan terhebat dalam sejarah pembangunan umat Sebelum seorang anak itu menjadi seorang penguasa yang hebat, mungkin di Kuala Lumpur, mungkin bekerja sebagai penjawat awam, rakudukan tinggi dan mulia, dihormati oleh semua, mungkin dia juga menjadi tokoh-tokoh hebat di dunia perniagaan dan seumpamanya. Tapi anak itu 40 tahun dahulu, 50 tahun dahulu pernah dididik oleh tangan-tangan kalian Pernah kalian ajarkan mereka mengenal huruf-huruf yang membawa mereka kepada jalan yang benar Maka syukurilah ibu ayah kerana kalian terpilih untuk melakukan satu tugas yang maha berat pada orang yang tidak Allah pilih Pastinya mereka bukan pilihan Allah dalam sudut mendidik anak bangsa dan masih yang sama kita lihat bagaimana Tok-tok guru kita yang mengajar Al-Quran di kampung-kampung dahulu Masih ingat saya di kampung saya dahulu Tidak ada bayaran ibu ayah Ibu ayah kadang kita biasa-biasa Tapi anak kita berjaya Mungkin kalau tidak anak kita cucu kita Mungkin jadi orang hebat dan berjaya Kenapa? apa? Karena Allah telah tangguhkan untuk kita Untuk anak cucu kita diberikan kehebatan dan kemuliaan itu Setuju ibu ayah? Banyak kita lihat anak-anak ustaz di kampung-kampung biasa saja pagi pergi menoreh dulu atau pergi sawah dahulu ya, petang atau malam mengajar al-Quran. Ya, satu persatu tidak ada bayaran kadang-kadang atau kalau ada sangat minimal tidak setimpal tapi bukan duit yang kita cari kita cari redha Tuhan sebab kita semua nak pulang nak balik nak jumpa Allah taala kita tak nak tunduk malu semua kita akan dipertanggungjawabkan akan masa yang kita telah gunakan ketika mana Allah beri ruang dan peluang. Ibu ayah, kirimkanlah segala kebaikan itu sepanjang hidup kita ini. Setiap hari kita akan dihisap, kita akan dihitung perbuatan kita dan setiap kali itu jualah akan dihantar segalanya ke sana. Seperti kita hantar barang Contohnya kita hantar barang Nak post barang ibu ayah Ini Ramadan kita isi dalam kotak-kotak Ramadan itu Kotak baca Qurannya Kotak solatnya Kotak sedekahnya Kotak segalanya Kita isi cukup Ramadan 30 hari Kita nak post dah Kita nak post kepada Allah SWT Moga Allah terimalah Allah Apa yang telah ku lakukan sepanjang Ramadan ini Dan begitu juga sepanjang hayatku maka di sana itu apabila kita kembali kita tengok balik apa yang telah kita kirimkan ibu ayah apa yang telah kita kirimkan sebenarnya kepada Allah Subhanahu taala dan di sana kita buka Masya Allah banyaknya kebaikan telah kita lakukan kadang-kadang kita rasa mana mungkin ni semua milikku tapi Allah kata inilah kebaikan telah kau lakukan di dunia dahulu kerana orang oh insan-insan yang kau didik dahulu mengenal huruf Kelima dan sumpamanya mereka hari ini menjadi pejuang agamaku Ibu ayah kita tidak tahu mungkin kita biasa-biasa Tapi ada di antara anak didik kita di kampung itu ibu ayah Akhirnya menjadi pejuang agama Mereka yang berada di jalan agama Merusak untuk memastikan kelangsungan agama Jadi ibu ayah mari kita teruskan usaha sehingga ke, ke nafas terakhir kita boleh buaya, Selagi ada daya kita Selagi ada kemampuan kita buaya, Berikanlah Biar manusia tidak pernah recognize kita Orang tak pernah bagi periktirafan Tidak mengapa Itu semua tidak penting Periktirafan manusia tidak penting Yang paling penting adalah Periktirafan Allah SWT Mungkin kita tidak ada sijil panjang berjela Tapi keikhlasan kita Membuatkan malaikat tersenyum Dan saban hari menanti Untuk menuliskan kebaikan-kebaikan kita Usahakanlah Ibu Hayat ini adalah satu perjuangan kita Sebelum kita kembali kepadanya Kita bukan cerita hidup dunia ni Hidup dunia ni setakat ni lah yang kita ada Setakat ni lah yang kita ada Kita tidak mungkin berbeza dari apa yang kita miliki hari ini Untuk 10 tahun akan datang Tapi mungkin anak kita, cucu kita Mungkin lebih baik daripada kita Alhamdulillah Alhamdulillah kita usahakan di buaya, usahakan untuk cari reda Allah sesungguhnya. Malam hari buaya, sujudlah, doakanlah jua saya sebagai pemimpin kalian buat masa ini, agar saya dapat melakukan amanah ini sebaiknya. Saya jauh daripada kesempurnaan, terlalu kerdil dan hina sebenarnya untuk menjadi pemimpin. Tapi jauh di sudut hati saya, selagi ada daya saya buaya, saya akan usahakan untuk menyantuni semua, bagi sama-sama kita membangunkan umat, bagi sama-sama kita kerja untuk agama kita, untuk masyarakat, untuk menjadi contoh tauladan kepada semua umat di luar sana. Tak kira agama apa. Biar dia tengok Islam, dia tengok indahnya Islam. Kita bertanggungjawab untuk ini. Kita bertanggungjawab untuk ini, buah ya. Memastikan siapa jual di luar sana, orang Islam sendiri, mahupun orang bukan Islam, tengok kita, mereka rasa inilah agama yang mulia. Itu usahkan, buah ya. Kita jaga sebaik mungkin. Mungkin kita jauh daripada kesempurnaan, tapi jauh di sudut hati kita, kita minta Allah, bimbinglah aku Allah, didiklah aku Allah, tunjukkanlah aku Allah. Agar aku dapat melakukan amanah ini dalam apa juga kapasiti kita, ibu ayah semua. InsyaAllah. Jadi ibu ayah teruskan mendidik anak bangsa, teruskan menjadi contoh-contoh terbaik. Hari ini masyarakat dah hargakan contoh-contoh baik daripada masyarakatnya. Teruskan ibu ayah tunjukkan contoh-contoh baik itu Agar anak cucu kita Akan terus mengingati kita Mungkin kita dah tak ada Mungkin kita dah kembali Kepada Allah SWT selamanya Pada ketika kita anak cucu kita masih ingat bagaimana tok dia, tok wan dia Atau guru-guru agama dia Guru-guru yang pernah mengajar dia Indahnya, adabnya, akhlaknya Jadi insyaAllah ibu ayah Ambillah kesempatan ini tidak semestinya anak murid kita beribu-ribu orang. Mungkin anak murid kita 10 orang, 5 orang, 20 orang tidak mengapa. Tapi 10 orang, 20 orang yang kita didik ini kalau mereka benar-benar berpegang pada pesan kita, nasihat-nasihat baik kita ibu ayah, bayangkanlah mereka nanti mungkin suatu hari menjadi penguasa-penguasa besar negara. Dan mereka akan ingat nasihat-nasihat gurunya ketika mana mereka berada di kampung-kampung mereka dahulu. Ketika mana mereka berada di daerah kita ini jitra. Dan mereka pada masa itu mungkin telah menjadi orang nombor satu negara. Ataupun siapa jua mereka. Mereka akan ingat pesan-pesan kita. Tapi percayalah. Kalian sangat mulia di pandangan Allah Subhanahu SWT. Abang peganglah dan buatlah. Selagi ada daya kalian untuk melakukan. Lakukanlah dengan ikhlas. Lakukanlah dengan ikhlas. Tidak mengapa seperti saya kata tadi sama ada orang dengar ke orang tak dengar orang bagi pengiktirafan tak bagi pengiktirafan tidak ada. Saya rasa saya percaya abang tidak pun pernah fikir itu semua. Abang akan rasa puas dan bahagia kerana apa? dapat melakukan satu penghormatan terakhir buat orang-orang kampung kita. Satu penghormatan terakhir kita berikan buat orang kampung kita yang kita panggil Tok, Tok Wan, Abang, Kakak maupun anak-anak kita. Yang mana kita lah orang yang membantu mereka Menguruskan segala perkara berkaitan Terima kasih abang Atas apa yang telah kalian lakukan Bagi pihak kerajaan negeri kita Begitu juga kakak-kakak abang-abang Yang telah mencurahkan baktinya Untuk menjadi tukang mandi jenazah Pastinya kalian melalui berbagai pengalaman Ada pengalaman yang manis Ada pengalaman Sumpah Kalian simpan semuanya di hati Semuanya kalian ambil menjadi itibar dan pengajaran ada yang baik, ada yang kurang baik, ada yang sangat. Kalian bangga melihatnya. Itulah pengalaman yang Allah berikan. Sebenarnya Allah nak terbiah kita, nak bagi tahu kita dengan segala kehidupan ini hanya sementara. Abang, kakak teruslah lakukan perkara ini. Lakukanlah dengan penuh keikhlasan. Dan berikanlah segalanya. Santunilah perjalanan pulang seorang hamba kepada Tuhannya. Lakukanlah dengan penuh kasih sayang abang dan kakak. Itu adalah hari di mana hari terakhir dia ada di atas buka bumi ini. Dan dia akan pergi buat selamanya abang dan kakak. Kalian santunilah mereka dengan sebaik-baiknya. Kasihanilah mereka. Sayangilah mereka. Doakanlah mereka yang mendalam kita suatu hari nanti abang kakak kita juga akan pergi bertemu dengan Allah SWT alangkah rasa sedih dan duka cita rasa hinanya diri ini untuk berdepan dengan Allah SWT Tuhan yang maha agung yang diberikan segalanya kepada kita tetapi kadang-kadang kita lupa dan leka Hari demi hari dibiarkan berlalu dengan dosa-dosa yang terus diconteng kepada kita yang membuatkan kita merasakan hinanya diri ini. Apabila berhadapan dengan Allah. Tapi Allah sendiri sekata, kembalilah kepadaku. Istighfarlah, taubatlah. Aku menantimu. Abang, kakak semua, mari kita sama-sama usahakan untuk kita menjadi seorang hamba yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hamba yang sentiasa berusaha mencari redha Tuhannya. Kita tidak perlu lihat pangkat dan kedudukan. Itu semua tidak penting. Kedudukan di pandangan mata manusia hanya sementara dan tidak ada sesuatu pun yang perlu dibanggakan. Kepaling penting ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kedudukan, bukan keturunan, bukan sijil panjang berjela tetapi sebenarnya adab dan akhlak dan usaha untuk mendekatkan diri pada Allah lah itu yang sedang dinantikan. Oleh oleh para malaikat untuk terus menulis kebaikan-kebaikan kita. Itu yang sedang dinantikan oleh Allah daripada hamba-Nya. Sesungguhnya Allah lah segala-galanya dan kepada Allah kita kembali. Jadi abang kakak, -kak, Alhamdulillah kalian telah melakukan sesuatu yang cukup besar maknanya kepada rakyat, kepada negeri kita. Atas sebab itulah ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang kakak-kakak semua. Hari ini kita adakan majlis ini Ya untuk menyantuni bagi pihak kerajaan di atas segala sumbang bakti yang telah kalian berikan buat masyarakat kalianlah sebaik sebenarnya sebahagian daripada perjuangan sebuah agama, sebuah bangsa, sebuah negeri dan negara. Jadi walau apa pun kita walau setinggi mana pun kedudukan seseorang itu tidak ada maknanya selagi yang paling penting ialah iaitu adab dan inilah sebenarnya kita sedang mendidik masyarakat orang yang beradab lebih mulia daripada orang yang berilmu tetapi tidak beradab. Abang, kakak, orang yang beradab lebih mulia daripada orang yang berilmu tetapi tidak beradab. Setuju abang kakak? Inilah yang sedang kita didik. Apa yang kita didik apabila seorang guru Quran ini tidak mendapat bayaran yang sepatutnya sebagai contoh. Tetapi dia melakukan kerana rasa tanggungjawabnya kepada agamanya, kepada bangsanya, kepada negeri dan negaranya. Dididiknya anak bangsanya. Dia telah menunjukkan akhlak yang begitu mulia. Abang dan kakak seorang insya yang sudi turun ke liang lahat. Berpanas matahari, dibakar matahari Ataupun di malam hari Diperlukan dia Ditinggalkan segala urusan keluarganya Dan diterus menyantuni kita Inilah adab dan akhlak mulia Abang kakak ada urusan-urusan di rumah dan sumpahnya Tapi ada berlaku kematian dan semuanya Abang kakak tinggalkan semua dan terus berlari Untuk menguruskan jenazah itu sesegera mungkin Itulah adab dan akhlak mulia dan inilah sebenarnya sedang kita tunjukkan, sedang kita persembahkan kepada anak cucu kita. Abang dan kakak kita tidak tahu berapa ramai orang di luar sana yang mereka tidak tahu apa nak buat. Bagaikan buntu apabila seseorang yang mereka kasih pergi buat selamanya. Maka datanglah abang dan kakak untuk menyantuni mereka, ibu ayah untuk memberi mereka bagaimana untuk menguruskan jenazah ibu ayah mereka atau keluarga mereka. Maka mereka bergantung pada kita. Mungkin pada petang itu sudah selesai urusan. Mereka hanya ucap terima kasih abang, terima kasih Pak Cik, terima kasih Mak Cik dan sumpamanya. Mungkin hanya terima kasih daripada mereka. Apatah lagi kalau mereka orang miskin. Abang dan kakak, Pak Cik dan Mak Cik semua pun kata tak apa nak. Ini tanggungjawab Pak Cik. Pak Cik akan usahakan sebaik mungkin. Abang dalam doanya mungkin ada nama kalian. Di saat mana mereka kehilangan orang yang paling mereka cintai dan kasihi, mungkin ibu mereka, ayah mereka, anak mereka dan keluarga mereka, ketika itu mereka dalam kedudukan yang paling rendah. Dan pastinya mereka rasa begitu hibah. Dan pada ketika itu kalian datang menyantuni mereka Dan dalam doa mereka untuk anak keluarga ahli keluarga mereka pergi buat selamanya Terselit nama kalian atas kebaikan yang kalian berikan Doa itulah mungkin Ibu ayah yang menjadi pendinding kepada segala perkara buruk yang mungkin mendatangi kita Ataupun doa itu jualah yang mempermudahkan urusan kita Doa itu jualah yang mempermudahkan urusan anak cucu kita Dan doa itulah yang mungkin kadang kala yang membantu anak cucu kita di luar sana Yang kita sendiri tak mampu bantu Tapi tapi Allah kirimkan insan-insan yang Allah kirimkan untuk bantu anak cucu kita. Kenapa? Kerana kebaikan kita. Jadi buatnya, abang kakak jangan berhenti buat baik. Jangan berhenti melakukan kebaikan.